Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Ishak bin Ismail, teman dan guru ekonomi anda pada hari ini. Terima kasih kerana anda masih setia bersama TV Pendidikan. Ekonomi itu merupakan ilmu kehidupan, bukan sahaja untuk peperiksaan tapi juga untuk memperkasakan kehidupan yang lebih mampan. Pada rancangan kali ini, saya akan membincangkan satu konsep penting dalam pasaran wang bertajuk keseimbangan pasaran wang. Saya mengharapkan di akhir rancangan ini, diharap para pelajar dapat suntikan ilmu berkaitan yang pertama, melukis gambar rajah keseimbangan pasaran, dan yang kedua, menghurai bagaimana keseimbangan pasaran wang boleh berlaku. Dalam pelajaran ekonomi semester 1, para pelajar telah dijelaskan berkaitan dengan keseimbangan pasaran barang dan keseimbangan pasaran faktor. Apabila kita menjelaskan konsep keseimbangan, ia tidak dapat lari daripada konsep permintaan dan penawaran. Jadi, apakah yang dimasukkan dengan keseimbangan pasaran wang? Secara prinsipnya, keseimbangan pasaran wang merupakan jumlah penawaran wang di pasaran adalah sama dengan jumlah permintaan wang di pasaran. Secara matematiknya, jika penawaran wang di pasaran bernilai 2 bilion, maka pada masa yang sama, jumlah permintaan juga di pasaran bernilai 2 bilion. Terlebih dahulu, saya akan menjelaskan bagaimana permintaan wang dalam pasaran boleh berlaku. Saya ingin bertanya kepada para pelajar, adakah wang yang kita minta setiap hari hanya untuk membeli barang dan perkhidmatan atau tujuan urus niaga sahaja? Sudah pasti jawapannya tidak. Ini kerana mengikut teori kewangan Keynes, permintaan wang yang wujud di pasaran disebabkan oleh 3 tujuan utama. Pertama, wang diminta di pasaran bertujuan urus niaga. Apakah maksudnya ini? Ya, maksudnya masyarakat atau isi rumah meminta wang bagi tujuan membeli barang dan perkhidmatan. Contohnya, kita meminta wang untuk membeli makanan. Bagaimana pula dengan sebuah firma? Adakah firma meminta wang sama tujuannya seperti isi rumah membeli barang dan perkhidmatan? Ya, sememangnya tidak sama. Firma meminta wang bagi tujuan membeli faktor pengeluaran ataupun input pengeluaran bagi pengeluaran produk keluaran mereka. Contohnya, firma pengeluar sarung tangan meminta wang di pasaran bagi tujuan pembelian bahan mentah seperti getah. Lanjutan daripada itu, kita membincangkan pula apakah faktor yang mempengaruhi permintaan wang bagi tujuan urus niaga. Untuk memudahkan para pelajar ingat, hanya satu faktor saja, iaitu pendapatan. Semakin tinggi pendapatan, semakin tinggi permintaan wang bagi tujuan urus niaga. Ini bermakna permintaan wang untuk tujuan urus niaga berkadar langsung dengan tingkat pendapatan. Kedua, wang diminta di pasaran bagi tujuan awasan. Apakah maksudnya ini? Ya, secara teorinya, permintaan wang bagi tujuan awasan bermaksud wang diminta untuk membiayai atau menampung perkara-perkara di luar jangka pada masa hadapan. Ini bermakna wang diminta untuk tujuan simpanan. Maksudnya, isi rumah meminta wang bagi membiayai perkara di luar jangka seperti menampung kos perubatan dan pendidikan pada masa hadapan. Bagi tujuan firma pula, wang diminta bagi menampung perkara-perkara di luar jangka juga seperti membiayai susut nilai mesin dan juga jentera. Persoalannya pula, apakah faktor utama yang mempengaruhi permintaan wang bagi tujuan awasan ini? Adakah sama seperti urus niaga tadi? Ya, para pelajar, sama faktornya, iaitu faktor pendapatan. Semakin tinggi pendapatan, semakin tinggi permintaan wang bagi tujuan awasan. Ini bermakna faktor pendapatan berkadar langsung dengan permintaan wang
bagi tujuan awasan. Ketiga, wang diminta bagi tujuan spekulasi. Apakah yang pelajar faham akan maksud spekulasi ini? Dalam konsep permintaan wang, spekulasi merupakan aktiviti pelaburan untuk membeli surat-surat berharga atau bon bagi memperoleh keuntungan bila pada masa hadapan. Ini bermakna wang diminta juga bertujuan untuk membuat pelaburan. Apakah faktor yang menentukan permintaan wang ini? Jadi faktornya ialah kadar bunga. Jadi semakin tinggi kadar bunga, semakin rendah nilai bon tersebut. Ini bermakna kadar bunga dengan permintaan wang spekulasi berhubung secara negatif. Dapatlah kita simpulkan di sini terdapat tiga konsep penting permintaan wang sebentar tadi. Yang pertama, terdapat tiga jenis permintaan wang di pasaran, iaitu tujuan urus niaga, awasan dan juga spekulasi. Yang kedua, faktor pendapatan akan mempengaruhi permintaan wang untuk urus niaga dan awasan, manakala faktor kadar bunga akan mempengaruhi permintaan wang untuk spekulasi. Dan yang ketiga, permintaan wang dalam pasaran diperolehi dengan menjumlahkan kesemua permintaan untuk urus niaga, awasan dan spekulasi. Terima kasih kepada para pelajar kerana masih fokus dan memberi tumpuan sepenuhnya dalam rancangan ini. Seterusnya, saya akan membincangkan bagaimana penawaran wang boleh berlaku di pasaran. Secara prinsipnya, penawaran wang adalah tetap pada suatu masa dan tidak dipengaruhi oleh kadar bunga mahupun pendapatan. Jadi, terdapat dua institusi kewangan yang terlibat secara langsung dalam penawaran wang. Yang pertama, bank pusat, dan yang kedua, bank perdagangan. Sedia kita maklum, bank pusat di negara kita dikenali sebagai Bank Negara Malaysia. Bank pusat mempunyai kuasa tunggal menawarkan atau mengeluarkan wang siling dan juga wang kertas. Manakala bank perdagangan seperti yang kita tahu, contohnya Maybank Berhad, CIMB menawarkan mata wang jenis deposit semasa ataupun kita panggil cek. Kesimpulannya, terdapat dua perkara yang perlu pelajar ingat berkaitan konsep penawaran wang dalam pasaran. Yang pertama ialah penawaran wang dikeluarkan oleh bank pusat yang melibatkan wang siling dan wang kertas, manakala wang deposit semasa dikeluarkan oleh bank perdagangan. Jadi, wang siling, wang kertas dan juga wang deposit semasa juga dikenali sebagai mata wang M1. Yang kedua, penawaran wang adalah tetap dan tidak dipengaruhi oleh kadar bunga mahupun pendapatan. Seterusnya, saya akan menjelaskan bagaimana pembentukan keluk permintaan wang di pasaran. Sebentar tadi, saya telah menjelaskan permintaan wang di pasaran diperolehi dengan menjumlahkan permintaan wang bagi tujuan urus niaga, awasan mahupun spekulasi. Bagaimanakah pelajar ingin melukis dan membentuk keluk permintaan wang di pasaran ini? Jadi, terdapat dua langkah penting untuk melukis dan membentuk keluk permintaan di pasaran. Langkah pertama, melabelkan paksi Y dengan kadar bunga yang unitnya peratus. Seterusnya, melabelkan paksi X dengan kuantiti wang dalam unit. Seterusnya, paksi untuk kadar bunga dan paksi kuantiti wang mesti bermula dengan nilai sifar. Seterusnya, kita melukis keluk permintaan wang atau simbolnya nanti kita akan buat MD. Terdapat dua bentuk keluk permintaan wang. Pertama ialah bentuknya mencerun ke bawah dari kiri ke kanan. Kedua, bentuknya anjal sempurna selari dengan paksi kuantiti wang. Selepas itu, para pelajar perlu melabelkan keluk permintaan wang dengan simbol MD. Kita dapati keluk MD ini tidak menyentuh paksi kadar bunga.
kenapa situasi itu berlaku. Ini kerana masih wujud permintaan wang di pasaran bagi tujuan urus niaga dan juga awasan yang sememangnya tidak dipengaruhi oleh kadar bunga. Seterusnya, kalau kita lihat bahagian keluk permintaan wang yang mencerun ke bawah tadi, dari kiri ke kanan. Apa sebabnya? Sebabnya ialah hubungan antara kadar bunga dengan permintaan wang untuk spekulasi adalah berhubung secara negatif. Manakala keluk permintaan wang yang anjal sempurna tadi, kita anggap ia sebagai perangkap kecairan. Apakah yang pelajar faham tentang situasi perangkap kecairan ini? Ya, perangkap kecairan merupakan satu keadaan di mana kadar bunga sudah mencapai tahap yang paling rendah ataupun kita panggil minimum, manakala pada masa itu harga bond telah mencapai tahap maksimum ataupun yang tertinggi. Ini sudah pasti masyarakat akan menjual bond atau memegang kesemua kecairan itu. Baiklah para pelajar, saya telah menjelaskan bagaimana pembentukan keluk permintaan wang atau MD dan juga menjelaskan pembentukan keluk penawaran wang iaitu MS. Lanjutan daripada itu, saya akan membincangkan bagaimana kita nak melukis gambar rajah serta menghurai keseimbangan pasaran wang. Jadi, untuk melukis gambar rajah keseimbangan pasaran wang, para pelajar perlulah melengkapkan konsep asas terlebih dahulu. Paksi Y yang mewakili kadar bunga dalam peratus, paksi X mewakili kuantiti wang dalam unit, dan titik asalan mesti bermula dengan kosong bagi setiap paksi kadar bunga dan juga paksi kuantiti wang. Selepas itu, barulah keluk permintaan wang dilukis. Jadi, keluk permintaan wang yang bentuknya mencerun ke bawah tadi, dari kiri ke kanan dan seterusnya anjal sempurna, akan dilabelkan dengan MD. Seterusnya pula, kita melukis keluk penawaran wang, MS. Jadi, keluk penawaran wang yang berbentuk tidak anjal sempurna, iaitu selari dengan paksi kadar bunga, dilabelkan dengan MS. Jadi, untuk menghuraikan gambar rajah keseimbangan pasaran wang, para pelajar perlu menjelaskan tiga situasi dan tiga kesan kadar bunga dan kuantiti wang di pasaran. Situasi pertama menjelaskan keseimbangan pasaran wang. Situasi kedua menjelaskan lebihan penawaran wang. Situasi ketiga menjelaskan tentang lebihan permintaan wang. Situasi keseimbangan pasaran wang tercapai di titik I kosong. Apabila permintaan wang MD itu bersilang ataupun sama dengan penawaran wang MS, berlakunya persilangan MD dan keluk MS pada kadar bunga R kosong dan kuantiti wang M kosong. Jadi, apakah kesan yang berlaku pada kadar bunga dan kuantiti wang pada tingkat keseimbangan ini? Ya, para pelajar, kita dapati bahawa kadar bunga tetap pada R kosong dan kuantiti wang juga tetap pada M kosong. Seterusnya, saya akan membincangkan bagaimana situasi kadar bunga yang melebihi R kosong, iaitu kita lihat di R2 itu. Pada R2, berlaku lebihan penawaran. Kita lihat titik A merupakan jumlah permintaan wang, manakala titik B merupakan jumlah penawaran wang. Jadi kita lihat berlaku lebihan penawaran wang sebanyak AB. Supaya pelajar lebih mudah ingat dan faham, kadar bunga dengan harga bond adalah berhubung secara negatif. Ini bermakna pada kadar bunga yang tinggi seperti di R2 ini menggambarkan harga bond adalah yang paling rendah. Ini menyebabkan lebihan penawaran wang tersebut digunakan oleh orang ramai untuk membeli bond. Apabila pembelian bond di pasaran meningkat, apakah yang akan berlaku pada harga bond? Ya,
sudah pasti harga bond akan meningkat. Apakah kesan pula kepada kadar bunga apabila harga bond meningkat? Ya, sudah pasti kadar bunga akan menurun semula. Kenapa kadar bunga menurun? Ini disebabkan hubungan antara kadar bunga dengan harga bond hubungannya adalah secara negatif. Proses ini berterusan sehinggalah kesimbangan tercapai di titik E kosong apabila MS sama MD pada kadar bunga R kosong. Seterusnya, saya akan bincangkan pula situasi yang ketiga iaitu kadar bunga yang kurang daripada R kosong iaitu R1. Pada kadar bunga R1, berlaku lebihan permintaan wang. Kita lihat, titik C itu merupakan jumlah penawaran wang. Manakala titik D adalah merupakan jumlah permintaan wang. Maka, berlakulah lebihan permintaan wang sebanyak CD. Sebentar tadi, saya telah menjelaskan hubungan antara kadar bunga dengan harga bond adalah secara negatif. Ini bermakna kadar bunga yang rendah seperti di R1 ini akan menggambarkan pada masa itu harga bond adalah tinggi. Bagi memenuhi permintaan wang sebanyak CD, maka masyarakat akan menjual bond. Kenapa? Sebab harga bond pada masa itu adalah tinggi. Apa yang akan berlaku pada harga bond apabila masyarakat menjual bond? Ya, sudah pasti harga bond akan menurun semula. Apakah pula kesannya kepada kadar bunga apabila harga bond menurun? Ya, sudah pasti juga kadar bunga akan meningkat semula. Jadi, proses ini dia berterusan sehinggalah kesimbangan tercapai di titik E kosong apabila MS sama dengan MD pada kadar bunga R kosong. Jadi, dapatlah kita simpulkan bahawa terdapat tiga konsep penting semasa menjelaskan gambar rajah kesimbangan pasaran wang. Okey, yang pertama, situasi di mana berlakunya kesimbangan pasaran wang. Kita dapati kadar bunga dan kuantiti wang tidak berubah. Okey, situasi kedua, situasi berlakunya lebihan penawaran wang. Apakah kesannya? Kita dapati bahawa kadar bunga akan menurun dan kuantiti wang sama, iaitu tidak berubah, tapi dia akan pergi ke kesimbangan pasaran wang semula. Situasi ketiga, berlakunya lebihan penawaran wang. Apakah kesannya pula? Jadi, kadar bunga akan meningkat dan kuantiti wang tidak berubah, tetapi akhirnya dia akan sampai ke seimbangan pasaran. Para pelajar yang dikasihi, terima kasih kerana masih fokus dan memberi tumpuan bersama saya pada ketika ini. Daripada perbincangan awal tadi, saya telah menjelaskan bagaimana pembentukan keluk permintaan wang. Saya juga telah menjelaskan bagaimana pembentukan keluk kesimbangan pasaran wang dan kesannya kepada kadar bunga dan juga kesannya kepada kuantiti wang di pasaran. Bagi mengukuhkan lagi pemahaman para pelajar, saya akan membincangkan satu contoh soalan penilaian kendiri, iaitu soalan berbentuk esei, dengan harapan para pelajar mudah untuk membuat penulisan jawapan berdasarkan kehendak soalan. Penilaian kendiri yang pertama ini adalah seperti soalan berikut. Dengan menggunakan gambar rajah teori keutamaan kecairan Keynes, huraikan kesan pertambahan penawaran wang terhadap kadar bunga. Saya memberi sedikit masa kepada para pelajar memikirkan jawapan yang diperlukan bagi soalan tersebut. Ya, tahniah kepada para pelajar yang memikirkan akan jawapan yang diperlukan oleh soalan tersebut. Ada dua perkara yang perlu ada dalam penulisan jawapan. Yang pertama ialah pelajar melukis gambar rajah kesimbangan MD dan MS dan juga kesimbangan setelah MS beralih ke kanan. Okey, yang kedua, menghurai gambar rajah tersebut bermula dengan menghuraikan kesimbangan asal hinggalah kesimbangan akhir serta menjelaskan kesan kepada kadar bunga. Langkah pertama, pelajar melukis paksi Y dengan kadar bunga dalam unit peratus. Seterusnya, melukis
paksi X dengan kuantiti wang dalam unit. Dan seterusnya, pelajar menulis nilai asalan paksi kadar bunga dan kuantiti wang dengan nilai kosong ataupun sifar. Seterusnya, melukis keluk permintaan wang yang mencerun ke bawah dari kiri ke kanan dan anjal sempurna. Kita labelkan dengan MD. Seterusnya juga, kita melukis keluk penawaran wang yang berbentuk tidak anjal sempurna dan dilabelkan dengan MS0. Dan akhirnya kita letakkan titik keseimbangan iaitu di titik E0 pada MD sama juga MS pada kadar bunga R0 dan juga M0. Seterusnya langkah kedua, para pelajar membuat penulisan huraian gambar rajah yang telah dilukis tadi. Kita bermula dengan titik keseimbangan asal iaitu di titik E0 apabila keluk MD bersilang dengan keluk MS pada kadar bunga R0 dan kuantiti wang M0. Jadi, apabila berlaku pertambahan bekalan wang, jadi keluk penawaran wang ini akan beralih ke kanan. Ya, beralih kanan dari MS0 ke MS1. Kita dapati bahawa pada kadar bunga R0 ini, penawaran wang di titik A lebih besar daripada permintaan wang di titik E0. Jadi, apa yang berlaku? Kita dapati bahawa berlakulah lebihan penawaran sebanyak EOA. Dalam perbincangan sebelum ini, saya telah menjelaskan bahawa kadar bunga dengan harga bond adalah berhubung secara negatif. Ini bermakna pada kadar bunga yang tinggi seperti di RO tadi, menggambarkan harga bond adalah rendah. Apakah kesannya? Jadi, lebihan penawaran wang sebanyak E0A tadi akan digunakan oleh orang ramai untuk membeli bond. Dalam pasaran wang, apabila ramai orang membeli bond, apa yang berlaku pada harga bond? Ya, sudah pasti harga bond akan meningkat semula. Apakah kesannya pula kepada kadar bunga apabila harga bond meningkat? Ya, sudah pasti kadar bunga akan menurun semula sehinggalah tiada lagi penawaran wang di pasaran. Kenapa? Sebab hubungan antara kadar bunga dengan nilai harga bond adalah berhubung secara negatif. Maka, keseimbangan baru tercapai di titik E1 apabila keluk MD sama dengan MS1 pada kadar bunga R1 dan kuantiti wang M1. Jadi, kesannya kadar bunga akan turun dari R0 ke R1. Dalam situasi kedua, apabila berlaku pertambahan penawaran wang di keluk MD yang anjal sempurna, kita lihat di situ MS1 ke MS2. Apabila berlaku pertambahan penawaran wang pada situasi perangkap kecairan, didapati kadar bunga sudah mencapai kadar yang paling minimum. Dan pada masa itu juga, harga bond telah mencapai nilai yang tertinggi ataupun maksimum. Ini sudah pasti masyarakat menjual bond dan memegang kesemua kecairan tunai tersebut. Akhirnya, keseimbangan baru akan tercapai di titik E2 apabila MS2 sama dengan MD pada kadar bunga R1 dan kuantiti wang M2. Cuba pelajar lihat. Apakah kesan kepada kadar bunga pada situasi perangkap kecairan ini? Ya, didapati kadar bunga tidak berubah iaitu tetap pada R1. Kesimpulannya daripada kehendak soalan tersebut ialah apabila berlaku penambahan penawaran wang semasa keluk MD yang mencerun ke bawah akan menyebabkan kadar bunga akan menurun. Tetapi apabila berlaku penambahan penawaran wang semasa keluk MD berada pada perangkap kecairan akan menyebabkan kadar bunga tidak berubah. Berikut adalah cadangan jawapan yang sebenarnya diperlukan berdasarkan kehendak soalan. Perbincangan kita berakhir di sini. Moga para pelajar mendapat suntikan ilmu yang bermanfaat dalam sesi pembelajaran itu tadi. Jaga diri
mantapkan mentaliti. Ekonomi satu isi, pasti ada solusi. Diharap kita akan berjumpa lagi.